track. Why? Strike. Uish. Uish. Jerokan itu pak, tarik. Ada pak, ada. Kesini pak, nanti pak, sini pak. Ya, jangan balang terus ya pak. Jangan balang terus ya. Ah, ini pinung bangkol. Enak mana emang? Ayo jerok. Yo. Oh, kita harus tahu. Yo. Panas-panasin. Ayo. Semangat, semangat. Anjir. Wis. Wis, mantap. Wis. Makin semangat, wis. Baik. Pagi-pagi. Yuhu. Kenapa kayak ini kira-kira? Lumba-lumba kayaknya nih. Mantap. Melawan. Masih dalam. Yuhu. Lawanannya. Melengking gitu. Semangat, yuk. Mana Chan muncul? Belum kelihatan, guys. Jeroknya mantap, Pak. Woi, kanan tuh. Ada. Aduh, lepas. Lepas. Lepas, Pak. Lepas ini ada. Tenang sih ini. Lepas. Tenang sih siapa ya?